dia berasal daripada aliran yang tak suka dengan saya. Ustaz-ustaz dia semua halang untuk dengar ceramah saya. Tapi jiwa dia kata, kenapa orang tak bagi dengar ceramah ni? Aku nak dengar juga. Lama-lama daripada tak suka terus terus jadi suka. Bukan kerana saya tu hebat dah, tapi kerana manusia ni, manusia ni Allah Taala bagi kat dia akal. Bagi kat dia akal untuk dia nilai. perkampungan sunnah baru ni tuan-tuan pergi perkampungan sunnah ha? pergi insya Allah no? Lah. rugilah kalau orang luar main tiba-tiba orang perlis tak main tapi saya tengok muka-muka tuan-tuan insya Allah ada kat masa tu <laughs> ada seorang sahabat ni saya hari Kamis tu perkampungan sunnah hari Jumaat perkampungan sunnah hari Jumaat dia mula hari Jumaat dia berakhir pada hari Ahad Jumaat subuh dia mula Hari kami tu saya kena pergi ke Ipoh Sebab Saya ada urusan di mahkamah Ipoh Saya kena balik daripada Ipoh Ke Perlis Hari Jumaat kerana kuliah maghrib Hari Jumaat mufti bagi kat saya Jadi saya kena Saya kena balik cepat lah Jadi malam tu Tak macam mana saya Saya tergerak hati nak buka Instagram. Saya tak berapa buka sangat Instagram ni kadang-kadang je. Sebab saya tak pernah nak pandai sangat pakai Instagram ni. Satu lagi menyampah juga. Bila letak letak gambar tak muatlah. lah. ni budak-budak ni tahu kan. Dia kalau macam Facebook kita kita letak gambar tu dia dia boleh jas. Tapi Instagram ni dia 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 renyah sikit. Dia dia banyak dia punya pantang larang dia. Gambar kadang-kadang keluar hidung aje. Mata dah tak nampak, sekerat. Jadi tak usah tak apa nak suka. Kadang-kadang siswa so admin je buat. Pegawai saya, tolong post dekat IG. Tiba-tiba tergerak hati dalam perjalanan. Dah sampai Pinang malam tu. Saya dengan driver dengan Aizat pegawai pegawai khas saya. Tergerak hati nak buka, tiba-tiba satu mesej masuk. Satu mesej masuk pukul 11.18 malam. Saya buka tengok, dia pun cerita, dia kata saya mengikuti Dr. Rora sejak 5 ke 6 tahun yang lepas. Entah kenapa dalam pergabungan sunnah kali ini, saya terasa betul-betul tertarik nak pergi. Tapi saya tak ambil hotel lagi. Saya pun tak tahu macam mana nak ke sana. Jadi kalau nak naik kapal terbang ni, nak berhenti kat mana? Nak turun kat mana? Kan? Menunjukkan dia betul-betul tak tahulah. Jadi saya pun balas. Saya kata kalau nak naik kapal terbang, turun dekat Alostar. Kemudian ambil Taksi uh, teksi ke Grab ke, mari ke Kangar. Oh, dia kata okey. Nanti saya cari hotel. Dalam hati saya kata, susah nak cari hotel kalau sehari sebelum. Penuh dah. Tapi tak apalah mungkin dia dapat kan. Saya tengok dia datang, dia, dia mesej kat saya balik, dia kata hotel semua dah penuh. Saya kata tak apalah, saya memang ada hotel. Sebab saya penceramah. Dan biasanya dia akan tanya, nak hotel ke tak? Saya akan ambil satu. Sebab apa? Setiap tahun, kes macam ni memang ada. Kes-kes kecemasan orang yang tak pernah mari Pekan-Pekan Sunnah, dia ingat esok nak program hari ni boleh dapat hotel. pekan Sunnah bukan macam tu. pekan Sunnah ni bulan satu, mufti, apa, mufti, perleh, umum saja tarikh, dua, tiga hari lepas tu hotel penuh. Itu hebatnya Pekan-Pekan Sunnah ni. Jadi saya kata tak boleh macam ni. Saya ada satu bilik. Hotel memang untuk penceramah yang memang saya reserve setiap tahun. Saya akan bagi pada orang-orang yang datang tahun lepas student. Tahun ni dia lah. Saya pun tengok siapa dia ni kan. Saya pun buka dia punya profil. Eh? Pelakon. Pelakon rupanya. Saya tak tengok drama. Tapi lalu dekat dekat wall dengan kadang lalu. Saya tengok lagi, eh, pelakon ni. Saya tengok lagi, betul ke? Fake account kan? tengok, <laughs> eh legit, betul ni? Eh? Saya pun tunggu lah. Saya kata saya ke Ipoh, esok sampai ke apa? Esok pegawai saya akan tunggu di Kanga So, pegawai saya pun betul, tengok betul. Dia pun datang, dia cerita pada saya apa yang berlaku. Dia kata, dia berasal daripada aliran yang tak suka dengan saya. Ustaz-ustaz dia semua halang untuk dengar ceramah saya. Tapi jiwa dia kata, kenapa orang tak bagi dengar ceramah ni ni? Aku nak dengar juga. Lama-lama daripada tak suka terus terus jadi suka. Bukan kerana saya tu hebat dah. Tapi kerana manusia ni, manusia ni Allah Taala bagi kat dia akal. Bagi kat dia akal untuk dia nilai. Tu satu ceramah dekat Pinang lagilah. Seorang pak cik datang lepas kuliah, lepas forum. Masa tu forum, saya dengan Dr. Zahrudin berapa orang lagi, Cium tangan saya. Pak cik cium tangan. Saya pun heran. Eh, ha cik tu macam cium tangan saya. Dah lah baru makan nasi kandak tadi. Dia kata saya nak minta maaf dekat ustaz. Dulu saya kata kat ustaz macam-macam. Apa benda perkataan yang buruk, saya akan kata. Saya kata dah, saya kata dah. Tapi sekali tu anak buah saya dok sebut nama ustaz, dok follow ustaz, saya cabar dia. Jangan ikut. Saya kata kat dia jangan ikut. Anak anak mari, anak buah saya cabar saya. Mana yang Rora kata? yang bermasalah tolong bagi. So dia saya dengar 42 kuliah. 42 jam dah saya dengar. Bukan saya kata saya tak ada salah, tapi dia kata apa? Banyak juga ilmu saya dapat. Alhamdulillah, saya dalam hati saya kata alhamdulillah lah kalau ada ilmu yang saya bagi. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan. Kadang-kadang kita rasa, kadang-kadang kita rasa suara kita ni tak sampai, tapi sebenarnya sampai. Dan dia sebut kawan-kawan dia. Saya ni bukan saya bukan berkawan dengan selebriti pun. Saya bukan kawan dengan pelakon ke penyanyi. Saya tak peduli pun. Siapa-siapa pun kita berkawan. Siapa-siapa pun kita berkawan. Selagi mana dia muslim, selagi mana dia baik, selagi mana dia boleh memberi manfaat pada kita, kita berkawan. Cuma nak beritahu, dunia yang kita rasa jauh dengan kita pun suara kita sampai. Dan disebut pada saya. Saya cuba nak bagi tahu pada kawan-kawan saya supaya dengar kuliah ni. Dia ustaz-ustaz daripada Perlis ni. Dia pun bagi tahu satu-satu nama. Kita pun tengok, masya-Allah. Dia ni pun follow juga. Ya, dia ni pun follow juga. Ni pun follow juga. Tengok, kalau kita tengok daripada penampilan tu nampak macam tak ada harapan tu. Jauh lagi tu. Bukan tak ada harapan lah, jauh lagi lah. Tapi masya-Allah. Manusia suka kepada sunnah. Manusia suka dengar, dengar, dengar kalam Allah dan kalam Rasul. Jadi sebab itu tuan-tuan, jadikan ini sebagai satu budaya. Kalau kita mari kuliah, tiba-tiba ustaz tu banyak cerita pasal diri dia. Banyak cerita pasal guru, kelebihan guru-guru dia. Kena letak yellow flag lah kalau tak red flag pun. Kena letak bendera kuning. Sebab apa? Sebab kita nak dengar kalam Allah dan kalam Rasul. Sikit-sikit bolehlah cerita. Tapi setiap kali kuliah, duk cerita pasal karamah, guru dia karomah guru dia yang kadang-kadang kita dengar pun betul eh, ke kan ni banyak orang cerita pasal karomah Habib-habib daripada Tarim ni sampai anjing di Tarim pun wali masya-Allah sampai dia kata apa jalan-jalan di Tarim adalah guru bagi orang yang tidak ada guru baginya saya dah pergi Tarim ni saya dah sampai dah Tarim. Masa saya jalan-jalan dekat lorong-lorong di Tarim tu tak ada pula rasa jalan-jalan tu jadi guru saya. Tak dapat tambah ilmu apa sangat pun. Jadi kembali kepada menyebarkan sunnah yang sahih. Kita ada kelemahan betul, kita ada kesalahan tapi kita usaha dan insya-Allah kadang-kadang kita rasa suara kita tak sampai. Orang cuba sekat di sana sini tapi sebenarnya sampai. Sebenarnya dengan kehendak Allah dia sampai. Ha, itu cerita dia. Ha, tapi itulah sahabat saya seorang bila dia pun jadi panel juga bukan macam sudahlah lepas pada jumpa dengan dia, dia panggil saya aku nak nasihatkan kau hati-hati jaga jiwa jaga diri jangan sampai lepas ni masyhur lupa diri ha, ini sahabat yang baik dah kawan dengan pelakon kawan dengan penyanyi dia takut kita lupa diri kebimbangan dia betul dan kita kena teruskan kawan dengan orang macam ni sebab apa sebab dia kawan dengan kita ikhlas jadi nak saya nak bagi tahu apa saya nak bagi tahu di antara hikmah Allah Taala jadikan Nabi SAW lahir di Mekah pertama kerana Nabi tu lahir daripada Quraisy Quraisy di Mekah sebab Quraisy tu adalah pengaruh yang kuat, pengaruh yang besar. Jadi orang tak hentam nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu pertama. Yang kedua, kesusahan dalam dakwah ini adalah satu perkara yang mesti dilalui oleh semua orang yang bawa risalah ni. Sebab tu Nabi tak request buruk. Walaupun buruk tu boleh sampai cepat. Tapi Nabi tak buat. Nabi lalui jalan yang biasa kerana ini adalah tradisi. Orang Islam juga melalui kesusahan tu. Nabi mereka juga melalui kesusahan tu. Ini perjuangan untuk menegakkan agama Allah.